1, 2, 3, 6, 7. Lagi ada power pun. 7, 8. Ini lah masa sakta si Mr. Nian. 8, 9. Itu. Okay, 10 more. 1, 2. Para mga langaw lang eh. 4, 5, 6, 7. Go. 8. Go. 9. 10. 10. 1, 2, 3. Banat dok. Si dok. Ganda exercise dito dok ah. 8. Up. 1. Oh. Ah, nandito pala si Sir, oh. Sige, Sir. Tuloy lang, tuloy lang. Once lang muna. Right and left. Good. Good. One. Let's go, tapa ching ching. Kaya mo yan, Bia. Oh, di ba? Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. 9, 10, 9. Magandang cardio yan. Cardio. Let's go. 1.